Assalamualaikum semua, bersama Datin Kony dijemput Has di sini. Welcome to Kochi TV. Hari ini Datin Kony nak gosip-gosip sikit pasal pemain JDT Feroz Baharudin selamat bernikah. Sama cantik, sama padan. Hanya dengan sekali lafaz, pemain bola sepak pasukan Johor Darul Takzim JDT Feroz Baharudin selamat bergelar suami kepada wanita pilihan yang dikenali sebagai Mira Nadia pada Jumaat. Pasangan itu dinikahkan oleh bapa pengantin perempuan dalam sebuah majlis yang diadakan secara tertutup yang dipercayai berlangsung di Johor. Feroz yang juga pemain tengah JDT menyerahkan mas kahwin sebanyak RM3,000 kepada pengantin perempuan. Dalam majlis yang diraikan penuh meriah, pasangan sama cantik sama padan itu dilihat manis mengenakan busana sedondon berwarna krim. Pihak pengantin lelaki menyerahkan 5 dulang hantaran berbalas 7 daripada pihak pengantin perempuan. Okey, dah habis tengok semua. Cik Ia nak pesan sikit boleh tak? Berita yang kita dengar bersama ni tidak tahu kesahihannya. Jadi perlu berhati-hati sebab Cik Ia pun petik dari media hiburan tempatan. Lebih baik Cik Ia tutup komen demi kita tak bawa fitnah dan berlebihan dalam cerita dunia hiburan ini.